Polis. Helmet tak pakai. Nanti. Mana? Nak pergi kedai, cik. Oh, kedai. Ni helmet mana ni? Lupa, cik. Lupa nak pakai. Saya ada. Tapi lupa nak pakai, cik. Lupa kena saman lah. Cik, jangan saman, cik. Cik, jangan saman. Cik, saya ada. Betul, saya ada. Tapi saya lupa nak pakai, cik. Lain pun ni nak raya duit banyak nak pakai. Duit raya banyak nak pakai. Kesian pula. Ni betul ni. Sekali lupa. Betul. Saya lupa ni. Saya lupa. Pergi. Sekali ni ya. Terima kasih. Terima kasih, cik. Berhenti. Hang lagi. Bagus hari ni pakai helmet. Pemandu berhemah macam ni lah. Betul lah, cik. Semalam cik tengok tak ada kan. Hari ni saya dah pakai. Saya tak lupa pakai helmet, cik. Minta lesen jap. Ada. Cik, lupa bawa, cik. Macam mana ni? Semalam helmet lupa, hari ni lesen lupa. Lepas ni apa pula nak lupa? Macam ni tak boleh biar ni. Betul, cik. Betul, saya janji, cik. Saya lepas ni saya bawa, cik. Saya lupa je, cik. Betul, saya ada. Tapi saya lupa, cik. Betul. Tak ada. Sekarang memang kena saman ni. Tak boleh bagi muka cik, ni. Jangan, cik. Jangan saman, cik. Saya tak ada duit ni. Nak raya tak ada duit ni. Betul, saya ada. Betul, saya ada lesen, cik. Cuma saya tak bawa, cik. Kalau cik tak percaya, kalau cik jaga sini besok, saya datang bawa. Ni peluang kedua saya bagi tau. Kalau besok tak ada lagi apa signal tak menyala ke apa ke, saya saman tau. Tunggu pagi jalan. Jalan, cik. Habis kalau tunggu sini, jalan lah. Terima kasih, cik. Abang polis yang sama lagi. Mesti dia bangga dengan aku. Pasal helmet pakai. Lesen pun aku bawa. Jalan. Cik, tak nak tahan saya ke, cik? Jalan lah. Cik. Kau ni apa hal lah? Yelah, cik. Cik dah 2 hari tau betul-betul tahan saya tau. Takkan hari ni cik tak nak tahan saya? Ni, saya tak lupa tau bawa helmet. Saya tak lupa bawa lesen tau, cik. Yelah, memang betul lah kau tak lupa bawa helmet. Memang betul kau tak lupa bawa lesen. Tapi motor hang mana motor? Motor lupa. Lupa bawa motor kali ni, cik. Lupa motor.